Terima kasih Datuk uh, yang dipertua. Uh, semalam Yang Berhormat Kuala Selangor bertanya tiga soalan. Itu apakah benar 10 juta ringgit dana Yawas telah dimasukkan ke dalam akaun sembilan orang ahli parlimen dari mana 10 juta ringgit tersebut diperolehi jika benar mana wang 10 juta yang dimasukkan ke dalam akaun sembilan orang ahli parlimen tersebut. Jawapan saya ialah kepada Kuala Selangor ialah Yawas merupakan sebuah agensi yang bertanggungjawab melaksanakan tugas-tugas mempromosi, mendaftar dan memberikan penerangan berkaitan program-program inisiatif peduli rakyat, itu IPR. Yawas tidak pernah sama sekali diberikan tanggungjawab untuk menyalurkan sebarang bentuk dana kepada mana-mana ahli yang berhormat sama ada di peringkat Dewan Undangan Negeri maupun di peringkat Parlimen. Semua dana berkenaan program SMUE itu skim mesra usia emas disalurkan melalui Pembendaharaan negeri Selangor kepada pejabat daerah. Pejabat daerah dan pejabat pusat himat wakil rakyat yang kemudiannya akan menyalurkan dana tersebut secara terus kepada pemohon SMUE yang layak termasuk rakyat Selangor yang lahir di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebelum 1 Februari 1974 dan menetap di Kuala Lumpur. Semua dana bagi SMUE dan lain disalurkan. Uh, uh, jadi yang soalan ditanya oleh Yang Bumat Kuala Selangor itu, yang lain itu adalah tidak berkaitan kerana memang tidak ada RM10 uh, juta ringgit disalurkan kepada ahli parlimen di Kuala Lumpur. Kedua di petua, skim kebajikan kepada warga Selangor telah dilaksanakan sejak Pakatan Rakyat menerajui pemerintahan Selangor. Saya rasa hairan Abno dan guru bagi Abno Selangor itu Jamal Yunus sekarang baru sedar tentang skim ini. Apakah ini menunjukkan Abno dan BN telah pengkrab idea dan isu politik terhadap Pakatan Harapan? Untuk maklumat yang berhormat Kuala Selangor dan Dewan Yang Mulia ini, Kerajaan Selangor telah menyalurkan sejumlah 188 juta 999396 dan 500,000. Ini ni sangat panjang bunyi angka saya tak mau uh, susah nak uh, baca. Kepada 77,000 dan 80 warga Selangor di bawah SMUE sejak SMUE dilancarkan pada tahun 2008 kepada tahun 2016. Terima kasih kepada Upno dan BN. Kerana mempromosi SMUE dengan cara yang dengan cara yang uh, menyerang uh, kami. Tadi ni, Petua, saya nak uh, bangkitkan isu tentang perancangan Kuala Lumpur yang kucak kacil ini. Pada 28 Februari, Menteri Wilayah Persekutuan berkata beliau akan menghentikan pelaksanaan KL City Plan 2020 dan beliau tidak akan mewatakan pelan tersebut. Saya difahamkan bahawa KL City Plan ini digubah oleh para pakar perancangan bandar dan telah mengadakan siri pendengaran di mana 5,052 wakil telah memberi pembentangan dan DBKL telah mendapat 62,224 feedback ataupun maklum balas daripada orang ramai. Objektif KL City Plan ialah untuk menjadikan Kuala Lumpur sebagai world class city pada tahun 2020 dan sekarang sudah sampai 2017. Tapi kesannya, sejak yang berhormat Putrajaya memegang jawatan Menteri Wilayah Persekutuan, perancangan bandar di Kuala Lumpur telah menjadi kucah kacil. Dan Kuala Lumpur kelihatan akan menjadi bandar yang paling tiada perancangan di dunia. The most unplanned city in the world. Di kawasan Parlimen Seputih, banyak bangsa puri yang berpadat tinggi Diluruskan di tempat yang telah mengalami Kesesakan trafik dan tiada pengangkutan awam Termasuk di Kuching Entrepreneurs Park Dan Taman Desa dan Happy Garden Ini kawasan saya Mengikut Abang Melay Keadaan yang sama Yang tiada perancangan juga Berlaku di kawasan lain Termasuk mengikut Melay Tujuh eka tanah di Taman Tiara Titi Wangsa Yang dizunkan sebagai Public Unit utility ataupun logi pembetungan Dijual oleh DBKL kepada yayasan Perseku, uh, wilayah Persekutuan yayasan wilayah Persekutuan kemudian memberi power of attorney kepada pemaju untuk membangunkan -tan, membangunkan tanah tersebut uh, okay. dan mengikut KL City Plan nanti ya Tapak itu sepatutnya mempunyai populasi seramai 32 orang seeka tapi pemaju dibenarkan untuk membangunkannya dengan density sebanyak 800 penduduk satu eka Siapa tanya saya? Setia sir Setia sir Sila uh, yeah, Seperti uh, saya back to differ on When you mention that uh, uh, Kuala Lumpur is the most unplanned city In the world Did you say that? I, is, even kan, though that kan, I disagree with that Macam mana Just if, because it happened in Seputih It's a reflection of all over Kuala Lumpur It's not fair too Please confirm mungkin satu dekat ni saya bangkitkan ini kerana keadaan ini bukan berlaku di kawasan Parlimen Seputik. Saya tak tahu tentang setia wangsa. Tapi kesian yang oh, well Titi Wangsa sudah jadi Menteri Kewangan kedua. Sekarang dia hadapi masalah dia tak dapat bentangkan ucapan jadi saya tolong dia buat sekarang. Ya sila. saya, saya mungkin kita boleh dapat pandangan, daripada seputih. Uh, semasa kita bertemu dengan datuk bandar dan juga menteri wilayah persekutuan setiawangsa pernah kata dia juga tolak setengah penjualan tanah yang tidak terancang ini saya, saya tidak tahu sama ada sekarang barisan nasional, ahli parlimen dari barisan nasional tetap dengan pendirian itu atau tidak saya tahu setiap wangsa juga ada isu tapi dia tak berani cakap kerana itu bosnya. I don't have issue at all. That's problem. That's it. That are you. Jadi sepatutnya uh, setiap wangsa perlu hanya buat datau dan keluar supaya saya boleh terus hantam yang Muhammad Putrajaya. Lalu yang dipertua, saya nak teruskan. Ini bukan satu-satunya case uh, di, di uh, yang berlaku di Kuala Lumpur di Taman Danau Desa di kawasan Parlimen Seputih, satu plot tanah dizonkan sebagai public utility ataupun pusat kemasyarakatan ataupun community centre di Jalan 3 109F di Taman Danau Desa telah dijual kepada pemaju untuk membina bangsa puri 34 tingkat. Tapak tanah itu sepatutnya dijadikan pusat kemasyarakatan bagi penduduk di Taman Desa tetapi ia dijadikan pejabat UMNO Seputih. Sekarang UMNO seputih gunakan tapak itu membangunkan pangsa puri 34 tingkat. Ramai penduduk di Taman Danau Desa mempantah projek ini dan pendengaran sepatutnya diadakan pada 27 Mac tahun ini. Tapi saya difahamkan sekarang pemaju telah buat iklan. Sudah orang bagi booking fee. Inilah cara UMNO menyalahgunakan kuasa mereka gunakan tapak sepatutnya jadi public utility untuk buat Uh, bang, uh, bangsa puri dan uh, dan DBKL dan kementerian di bawah uh, yang berhormat Putrajaya hanya luluskan sebegitu sahaja. Tentu yang dipertua, saya telah panggil satu sidang apa bersama dengan pemimpin persatuan penduduk di Taman Tanau Desa peng, berkenaan dengan tapak tanah di bawah UMNO Seputik itu. Uh, kami buat pertekatan dengan uh, Bangunan UMNO seputih Mesti buat ada tu situ kerana saya kena nak tunjukkan itu tanah itu Dan uh, kami buat sidang apa pada 10 pagi pada hari Sabtu yang lepas Bila sidang, sidang apa kami dilangsungkan Anggota UMNO seputih sudah keluar Mau cari, law uh, cari lawan dan, dan ganggu sidang apa saya Kemudian saya terbaca di media kawalan Barisan Nasional Bahawa saya pergi mengganggu majlis perkahwinan Melayu di bangunan UMNO seputih saya buat sidang di sebelah jalan yang agak jauh daripada pintu masuk ke UMNO Seputih Tidak mungkin saya mengganggu sesiapa yang ingin masuk ke bangunan UMNO Seputih Dan tidak mungkin majlis jamuan perkahwinan bermula pada pukul 10 pagi Ini memang sudah pausu oleh pihak UMNO Seputih untuk mengalihkan penyeliwengan fokus penyeliwengan kuasa mereka tentang pengubahan kegunaan tanah daripada community center kepada pangsapuri yang perpadatan tinggi. Selain itu, Menteri Wilayah Persekutuan berkata, saya mempantah projek pembangunan adalah kerana saya bimbang lebih melayu akan pindah ke kawasan saya. Dan kenyataan Menteri Wilayah Persekutuan ini menunjukkan bahawa memang seorang rasis dan pelampau perkauman. Saya langsung tidak bimbang lebih melayu berpindah ke kawasan Parlimen Seputih kerana saya percaya Melayu yang pindah masuk ke kawasan saya mereka tentu akan suka dan sokong pada saya <SILENGALAN> macam bad venture semua di sini mereka walaupun uh, gaduh dengan saya tapi I know they love me jadi saya berharap yang berhormat Menteri Wilayah Persekutuan Jangan main isu pertahuman bila ahli parlimen di Seperti. Kuala Lumpur dia memang mesti tahan cara penyelaku dan kuasa beliau yang saya nampak ketawa lebih sikit putatan bila sebut dia motraya hmm. sila sila kena kena putatan ni kata kita hmm. mahu jadi first class kan first hmm. world first class ah ali parlimen jadi dia sokong jadi dia itu sebab dia masuk tunggu ucapan saya hmm. terima kasih putatan betul ni putua saya teruskan. Saya pernah cabar yang Muhammad Menteri Wilayah Persekutuan untuk bertanding di Kuala Lumpur dalam PRU yang akan datang. Tapi Menteri pula cabar saya bertanding di Putrajaya. Persoalan sekarang ialah yang Muhammad Menteri Wilayah Persekutuan menggunakan kuasanya untuk meluluskan banyak projek yang berkepadatan tinggi di Kuala Lumpur tanpa ikut KL City Plan. Dia sudah upset kerana mengecewakan ramai orang. Soalan saya ialah dia ni uh, wakil rakyat Putrajaya. Jadi kalau dia suka bangunan tinggi, you know, uh, high rise biarlah dia luluskan semua di Putrajaya kerana dia menteri Menteri dan juga uh, ahli parlimen Putrajaya dia ada kuasa kenapa dia tidak minta semua pemaju yang ingin buat bangunan yang tinggi-tinggi ber, kepadatan tinggi, buatlah di Putrajaya lebih baik di sebelah uh, yang uh, kediaman Perdana Menteri, itu lebih baik tapi janganlah uh, uh, suka ikut suka hati dia buat di kawasan kami sehingga ramai penduduk rasa begitu kecewa kerana tempat kami ini Uh, sudah pun uh, begitu sesak uh jalan, uh, jalan, raya kita sudah begitu sesak. Saya berharap yang Muhammad Menteri boleh mempertingkankan kerana di Putrajaya ada banyak tempat bagi dia untuk buat ikut suka hati dia. Tadi di Petua mengikut jawapan Parlimen yang saya terima pada 7 Mac eh, in atau ni berkenaan dengan prosedur penjualan tanah milik DBKL dan saya tanya kenapakah tender terbuka tidak dia laksanakan. Dalam jawatan jawapan yang saya terima daripada Menteri Wilayah Persekutuan berkata semua permohonan penjualan tanah akan dipertimbangkan di peringkat jawatankuasa tim kepengerusikan oleh pengurusan tertinggi DBKL jawatankuasa akan meneliti membuat analisa dan memperakukan syarikat yang boleh ditawarkan untuk membeli tanah DBKL jawatankuasa akan memastikan setiap penjualan akan mendapat nilai pulangan tepat untuk DBKL dan selaras dengan keperluan sections 101 kurungan A Akta Kerajaan Tempatan 1976 Perakuan jawatan kuasa Akan dikemukakan kepada Yang Berhormat Menteri Wilayah Persekutuan Untuk dimuktamadkan Jawapan ini mengesalkan Semua penjualan tanah Kerajaan di Kuala Lumpur Adalah diputuskan oleh Yang Berhormat Pujuan Jaya Yang soalan saya ialah Kita tahu Kuala Lumpur ni kecil tak tak dapat kita tidak, tidak ada banyak tempat uh, tanah kerajaan jadi kenapa tak tidak kalau kerajaan nak jual pun kenapa tak melalui open tender kenapa semua diputuskan uh, oleh uh, yang berhormat putra jaya sahaja? ini yang saya tidak faham meskipun the best return bagi um, bagi kerajaan bagi DPKL ataupun kementerian kenapa kan ini tidak dilakukan jadi saya memang berharaplah yang yang berhormat menteri wilayah persekutuan ini nanti beri jawapan nak saya minta dia beritahu kami sama ada itu KL City Plan yang telah DBKL gunakan beberapa ratus ribu untuk buat itu adakah ia akan diabaikan uh, is he going to set aside huh? ataupun uh, jadi kertas uh, yang tak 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 berguna lagi ataupun beliau akan mewatakannya. Ini memanglah satu perkara yang telah lama ditunggukan oleh orang ramai. Yang akhirnya saya nak panggilkan sedikit tentang Income Tax uh, Act uh, Schedule 6 Paragraf 13.1B yang mana ia di, uh, uh, dipindah pada sidang parlimen yang lepas yang menghentaki banyak institusi... Uh, agama untuk uh, bayar uh, bayar cukai uh, even uh, for charitable purpose jadi saya nak tanya menteri kewangan tentang isu ni saya minta dia jelas dengan lebih baik saya juga nak puji yang berhormat Titi wangsa yang sudah jadi menteri kewangan kedua bila uh, Pemimpin institusi agama minta nak jumpa dia, dia sudi jumpa dia. Bila saya hantar mesej pada dia, dia sudi jawab. Ini adalah teladan yang baik sebagai seorang menteri yang patutlah saya puji. Tapi saya rasa tidak ada banyak gereja ke, ada kuih ke, mereka tidak dapat uh, mendaftar sebagai satu institusi uh, yang keagamaan uh, mengikut. Akta macam Catholic Church Dia ada satu akta yang telah luluskan oleh Parlimen dan sebagainya Mereka terpaksa guna nama sendirian berhak Atau syarikat ada berhak untuk mengoperasinya Tapi jadi mereka ini sangat bimbang Sangat juga keliru tentang Yang uh, taxation procedure Yang dibawah uh, Yang bill yang kita luluskan oleh parlimen ini Pada uh, sidang parlimen yang lepas Jadi saya minta yang Mohamad uh, Menteri Kewangan Boleh beri keterangan yang lebih lanjut uh, Lagi untuk kita Uh, dan uh, saya terima kasihlah yang Mohamad uh, yang Tipe tua untuk beri peluang kepada saya untuk uh, memberi ucapan ini sekian terima kasih.